Ah, esto es el LBD. Se fa chi ton ton chiste? Lo rifallo, rigalo. Lo. Lo. Ah, lo, lo. Good. Apa ni dah siap? Lo chicken. Yes, L. Empat wing lagi. Kau ni empat wingnya dah long tak? Dah ada yang wingnya. Oh. Lo ni wing dah pun kah? Pagi belumnya. Tiga. Betul, semua dah long tak? Dah. Mana boleh sikit semua. Okay, bye-bye lo ha.